Tarik switch. So kalau nak on, tekan. So dah kan on. Pedih. Lukli, lukli. Naik naik kuat ya. Dia akan keluar desktop dan software akan automatic run. Okay. So ada kat apa ni? Ada 4 user. Admin ni role paling power. Dia control 4 user. Masuk dia control dia sendiri lah. Okay. Saya akan masuk ke admin. Okay, sini tempat buat operation operation jualan. Okay, ini menu, ini button menu. Okay, ini button split, ini new set, ini tu sampah. Okay, ini lead waste. Okay, apa-apa produk masuk dalam ni, bila masuk ke dalam apa-apa tempat, dia akan masuk ke dalam ni lead waste. Ah, dia akan masuk lead waste. Okay. So ini printer untuk kitchen. So tak ada kitchen sini. Okay, ini button untuk total sale, maknanya sale untuk apa? Discount untuk semua barang. Okay. Okay, ini less ni discount untuk satu barang. So pilih mana barang nak discount, tekan. Ha, masuk value, so tekan. So ini untuk receipt lah. Untuk print receipt semula. Okay, ini untuk button cash drawer. Biru ni. Okay, okay. Kalau tekan dia akan keluar. Oh. Okay. Ah, tu. Okay. First sekali, saya akan ajar macam mana nak masukkan produk. Okay. First nak masukkan produk, kita create. Okay. Kita create kategori. First sekali, menu. Ke stock. Okay. Administration stock. So, under administration, kita masuk ke categories. Categories ni, dia kepada lebih kepada macam baju apa brand, nama baju tu lah. Ya, yeah, betul. Contoh boleh buat contoh. Okey, saya akan create satu ni, tambah untuk create satu untuk tambah baru. Okey, okay, saya add. Okey, so boleh bagi satu contoh siapa nama? Ya, S-A-F-A-N-E. Okey, okey, dan saya save. Okay. So boleh tambah lagi. Add new. Okay, contoh lagi. Kasali. C-A S-A N-I L-I L-I L-Y. Betul tu, L-I-L-Y. Kasalili. Kasalili. L-Y. Okay, L-Y. Okay, save. Okay, let's say kalau tersilap masuk, boleh rename balik. Klik balik sini. Okay, lah, boleh rename balik lah. Contoh tersilap kasal. Kalau detail baju tu, color ke size ke? Okay. Ini categories. Kategori lah. Ha, ni kategori. Kalau okay, kategori tu maknanya jubah lah tu kan? Nama jubah. Dress lah. Ya, yeah, macam dress. Ha, dua-dua ni dalam kategori dress. Ha, betul. Cepat. Ini nama kasal apa ni? Nama dress. Nama dress. Oh, nama dress. Oh, katanya dress. Dia kategori tujung, macam dress. Scarf. Ya, yeah, betul. Oh, blouse. Ya, yeah, betul. Oh, okey. Jadi. Okey. So, saya tukar apa? Dress. Dress eh. Okey. Save. So,
So click. Saya akan tukar. Scrubs. Suska. Lux. Betul eh? Okay, ni image boleh masuk ke image kalau ada. Aha. Okay, klik kat image ni. So masuk cucuk pendra. So, pendra kat ni? Cucuk pendra kat ni. Cabut antara salah satu ataupun printer ataupun scanner. Ha. So save dekat desktop lah. Ha. Pilih saja. Okay. Okay, so next pergi ke menu. Okay, menu stock under administration. Okay, so maintenance product. Okay. So ini button refresh. Ini button search. Ini button atas bawah. Ini button ke bawah. Okay. Ini tu sampah dan ini save. Okay. So saya akan add new. Okay. Bagi contoh satu. Ada tak yang dah ada barcode? Tak ada lagi. Okay. Contoh. Okay. Saya bagi satu contoh lah reference barcode. So klik dia akan generate. So nama Safana. Okay. Safana. Okay. Lepas tu pilih kategori. Okay. Safana dress. Okay. So attribute kalau ada. Attribute kalau untuk apa? Attribute ni dia lebih kepada additional barang lah. Ha, selalu untuk kedai macam nasi, dia nak nasi lebih, kita letak attribute lah kat attribute. Oh, okay. Ha, so kalau tak ada, tak perlu pun. Ha. Okay, text category. Kalau tak ada, zero rated. Okay. So, harga dress berapa satu? So, ni harga jual. Harga jual ke customer? Jual ke customer. Ya, betul. RM1.29. Okay. So, harga kita beli? Kos kita lah. Ah, harga kos. Kos. Kos katakan 60. Okay, 60. So ini, ini copy, tak boleh sini. Okay. Save. So dia akan save. Okay, saya akan add satu. Untuk Safana tadi tu kita tak letak lagi apa warna atau saiz macam mana? So kita pergi nama. Contoh untuk blouse. Blouse. Tunit. T-U-N-I-T. T-U-N-I-T. C-C. C-C. So harga? RM120. So harga untung? Kos? Harga kos? RM50. Kat sini tak boleh letak saiz dulu lah. Color boleh, boleh letak saiz? Letak je saiz kat nama. Oh, kat situ lah. Ah. Oh, maksudnya untuk name tu kita boleh letak banyak tunik, warna apa dan saiz apa. Yeah, tulis kat sini terus lah. Ya, yeah, betul. Okay. Okay, okay. Okay, tunik white, M. Okay, white eh. Dapat warna panjang ke kat nama tu? Apa panjang? Dia boleh panjang. Dia boleh panjang. Dia saya dia akan macam ni. Macam ni. Ya, let's see. Ya. Apa ni? White. White M. White M. Okay. M tu boleh buat kurungan? Boleh. Kurungan M. Okay. So kat button ni. Kat button ni. Okay, got. Sekejap. Kena save dulu. Kat ni letak kalau ni tu yang akan keluar kat receipt tu je.
dia ni kalau macam panjang sangat dia akan ke bawah. Dia macam VR. So dia akan macam ni. Itu yang akan keluar kat receipt ke macam ni? Ha? Ya betul. Akan keluar kat receipt. So kita nak pendekkan tu macam mana? Dia kan banyak guna. Dia takkan satu baris lah. Dia ke bawah-ke bawah ni juga. Dia kan satu baris lah. Oh, okay. So sama macam sampan lah juga. Dia kena setting dekat ni lah. So tengok je dekat sini button ni. VR ni macam new line. New line. Aha. Kalau kita tak letak VR tu, dia akan panjangnya tu lah. Dia takkan ke bawah. Oh, ah, so makna dia tak nampaklah wide dengan M ni. Oh. Okay. So nampak tunik je. Tapi kalau dia appear kat receipt? Ada kat appear kat receipt. Ni untuk button saja. Dia satu baris. Oh. Ni untuk button. So ni untuk button saja. Button. Ya betul. Okey. So kita buat ni, buat jualan. Okay, open, sale, kita buka menu. So dia akan macam ni. So tekan situ je. Ya betul. Boleh letak gambar sekali. Macam biasa, pergi stop, okay, produk. Gambar dia, image. Okay, tu ni, image. Letak gambar tu. Contoh pergi satu-satu, tak ada? Tak ada. Kalau gambar dia 100 by 100 lah. Okay. Dia kecil je. Kecil je. Dia compress gambar ke? Ya, dia gambar kecil je. Okay. Okay, so dah ada. So sekarang dah ada barang. First